Hai semua, Assalamualaikum. Pada kali ni saya nak buat review tentang Zippo ni lah. Zippo Guy Harvey Base and Bed. Base and Bed ni ikan base ni lah. Jadi Guy Harvey ni seorang biologis lah, artis yang buat lukisan tentang hidupan liar marine. Jadi banyaklah dia punya hasil karya lukisan dia yang diletak pada Zippo. Guy Harvey ni berasal daripada Jamaica. Dia ada galeri dengan resort dekat Florida. Dia ada buat macam museum, pameran tentang hasil-hasil lukisan dia. Banyaklah ikan marlin, ikan paus, ikan lumba-lumba, penyu semualah. Jadi pada kali ni inilah yang saya dapat. Di harga dia pun tak murah juga, dan susah nak dapat juga, macam dah limited item kan. Ni ikan best lah, ikan best. Dan ni mungkin big dia, umpan juga saya dapat ni. Kalau kat Malaysia ni mungkin adik-beradik macam siakap juga lah. Ikan best ni, siakap ni, ini ikan sumpit, ini ikan kitang. Jadi saya tak dapat kotak yang asal dia sebab saya beli second hand ni. Saya dapat, jadi seller tu bagi saya kotak yang ni lah, maksud kotak vintage, kotak lama ni. Jadi yalah, tak apalah. Tapi kalau dapat kotak yang asal tu lagi baik lah. Kotak dia special lah. Dia punya permukaan ni matte chrome finish. Dia seakan-akan silver, macam silver ataupun macam aluminium. Jadi tengok pada tahun dia, pembuatan dia A2004, bermaksud Januari lah. Dibuat pada bulan Januari tahun 2004. Jadi ni seller ni tak pakai lagi, cantik lagi dalam insert dia. Sama juga insert dia pun, tarikh A24 juga. Jadi kalau dah ada peluang untuk dapatkan hasil daripada Guy Harvey ni, belilah buat koleksi. Sebab dia barang dia macam limited item juga. Tambah macam kaki pancing macam saya ni, yang penggemar ikan, kena ada satu
ataupun 2-3 koleksi Zippo daripada Gayavi ni lah. Okey, sekian sajalah untuk kali ini. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi.